Malah kalau bukan dari segi politik pula
mesti menggunakan segala macam bukti ini untuk nak memartabatkan apa yang ada dalam kita. Saya ambil contoh misalnya, dengan membaca tulisan ini, maknanya kita sangat terharu dengan sumbangan hebat seorang tokoh apa nama undang-undang profesor apa nama Tan Sri Ahmad Ibrahim. Malah namanya dinobatkan, dimartabatkan di kuliah undang-undang UIA. Inilah yang kita nak. Dan bukan itu saja, terselah pula dalam perkara 3 undang-undang perlembagaan persekutuan yang menyalahkan bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan, agama negara, dan Islam bukan agama rasmi, agama bagi negara, agama persekutuan. Tapi oleh kerana kadang-kadang kita tidak memahami isu-isu apa nama perlembagaan, kita hanya kata Islam agama rasmi, bahasa Melayu bahasa rasmi, bahasa Melayu bahasa kebangsaan, perkara 152. Dan ini satu lagi yang boleh pada hemat saya berdasarkan kepada perbincangan buku ini, perkara-perkara ini dapat disegarkan. Begitu juga kalau kita lihat dari segi suara-suara perjuangan yang disebut oleh Puan Sri Fatin. Maknanya, kalau kita lihat dari segi perjuangan politik, bukan sahaja tokoh-tokoh politik terlibat dalam kes ini umpamanya. Putusan lain yang telah ditubuhkan 1939 ialah suara rakyat. Suara yang untuk nak menyebarluaskan perkara-perkara yang berkaitan dengan perjuangan Melayu Islam. Tapi hari ini tuan-tuan lihat akibat daripada apa nama masalah-masalah berkaitan dengan ketidakfahaman kita terhadap putusan Melayu Jawi, akhirnya putusan Melayu pun dah hampir tenggelam lagi. Ini satu lagi kesan akibat daripada kita membiarkan sejarah-sejarah lalu dan tidak diungkapkan semula. Dan tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan rujuk pada buku ini, sampaikan ada 3 prakata yang disampaikan oleh Tun Da'il Zainuddin, oleh Tan Sri Adam Kadir dan oleh Datuk Sri Zaini Ujang Seri untuk nak memuatkan bagaimana keterujaan mereka ke atas buku ini. Dan daripada yang itu pula, kita boleh lihat bagaimana pula dalam hal-hal yang berkaitan dengan timeline tadi, kita lihat bagaimana strateginya, sinerginya penjajah kolonial. Sedangkan kalau tuan-tuan lihat dalam sejarah Britain dan juga Belanda di Asia Tenggara, pernah berlaku bermusuhan besar-besaran tahun 1623. Di mana pembunuhan orang Inggeris beramai-ramai di Pulau Ampor. Tapi oleh kerana tujuan yang sama untuk mengenangkan unsur-unsur agama Kristian di Tanah Melayu, maka mereka bersatu. Tuan-tuan boleh lihat dalam perjanjian Perang Dunia yang pertama, Belanda dan British bersatu. Dan dalam kes Natra, Belanda dan British bersatu sekali lagi. Dan ini nak memberi gambaran kepada kita bagaimana minat pihak kolonial untuk terus menguasai Asia Tenggara. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam kes yang berkaitan dengan ini, kita lihat bagaimana para pentingnya kepimpinan politik memainkan peranan bagi meneruskan kelangsungan sebuah negara bangsa. Kalau tuan-tuan lihat dari tarikh tadi, 11 Disember 1950, itu satu kejayaan besar Dato' Ong, sebab Dato' Ong masa itu telah menubuhkan RIDA, Rural Industrial Development Authority. Tetapi oleh kerana gagalnya Dato' Ong untuk memperjuangkan Natra, tenggelam Dato' Ong. Jika ini saya nak kata bahawa kepimpinan mestilah melibat satu perjuangan bangsa Melayu yang komprehensif. Dan tuan-tuan lihat dalam latar belakang Puan Sri Fatini dalam 3 buah buku. Buku pertama tentang Natra, bagaimana dalam buku ini syarat dengan untuk nak menengahkan konsep Melayu Islam yang diperjuangkan sampai hari ini. Sebab bangsa Melayu Islam sampai hari ini mengalami masalah keluasan dan ketirisan yang sangat-sangat dalam tekanan hidup politik hari ini. Dan yang kedua dalam buku beliau tentang Tan Sri Anwarul Wahid. Dan beliau teruja dalam buku Tan Sri Anwarul Wahid bagaimana orang Melayu mesti disegarkan dengan pendidikan. Dan nama Tan Sri Anwarul Wahid terkenal dengan adanya sokongan seorang tokoh pendidik yang sangat hebat Amiruddin Baki ketika itu. Dan akhirnya tuan-tuan, kalau mengikut sejarah sejarah Tan Sri Anwarul Wahid, menangis dia apabila mendapat slip gaji, slip pencennya. Pencennya bukan sebagai net cancel, pencennya sebagai juruterang kanan di JKR. Sampaikan Puan Sri Fatini bertanya dia, kenapa Tan Sri tak berusaha untuk nak ubah status dia sebagai untuk membolehkan dia dapat jawatan yang lebih baik. Dia kata tak ada masa untuk memikirkan tentang diri demi kerana agama, bangsa dan tanah air. Orang macam ni lah kita hendakkan, orang yang harus mempunyai kepimpinan yang hebat.
Begitu juga bila Puan Sri Kartini menulis tentang Tun Abdullah Ayub. Ramai orang kata dia sebagai ketua negara, ketua pembenaran, tapi di sebalik jawatan ketua negara itu bagaimana Tun Abdullah Ayub memainkan peranan penting bahawa orang Melayu mampu menguruskan kewangan negara dan pembangunan negara. Dan malah kalau dalam kes keluarga beliau menubuhkan koperasi di Siti Awan Perak. Dan ini satu gambaran kepada kita bahawa berdasarkan pengalaman saya sebuah sedikit bersama dengan Puan Sri Kartini sebagai penulis utama, saya secara peribadi sangat teruja dengan komitmen beliau untuk menghasilkan buku ini, dan saya berharap sangat bahawa dengan memahami tentang intisari di sebalik sebuah buku, kita memahami bahawa sebenarnya sejarah merakamkan begitu banyak tentang orang Melayu. Misalnya kalau kita lihat secara mudah, undang-undang Islam yang ada di tanah Melayu bermula oleh siapa? Oleh apabila adanya hubungan diplomatik antara pihak kesultanan dengan pihak Asia Barat, di mana Sultan Abu Bakar misalnya di Johor telah membawa undang-undang Islam daripada Turki bila ada hubungan dengan Sultan Abdul Hamid II daripada Turki. Dan malah untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, bukan saja bawa balik undang-undang Islam di Johor. Dalam enactment 57 undang-undang Islam di Johor disebutkan bahawa Islam adalah agama negeri. Dalam undang-undang tubuh kerajaan Johor pada 14 April 1895 membuktikan bahawa Johor nampak sekular tapi Islam agama negeri. Yang ini yang nak kita kongsi bersama-sama, supaya dengan harapan saya lah sebagai pemula, bukan pemula lebihnya sebenarnya, lebih kepada satu pengukuhan kepada karya ini. Saya sangat teruja dengan hasil tulisan Puan Sri Kartini, supaya akhirnya pada hemat saya semua kita memainkan peranan, sama ada kita ni akademisi, pendidik, peguam, golongan profesional, even terutama orang politik pula, untuk kita pastikan sama-sama supaya Islam dan bangsa Melayu terus mekar di bumi dan di tanah air sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.